Illa ibadallahil mukhlasin, kecuali hamba-hamba Allah yang dibersihkan dari sebarang syirik. Ulaika lahum rizqun ma'lum, mereka itu beroleh lipat kurnia yang termaklum. Fawakihu wa hum mukramun, iaitu buah-buahan yang lazat serta mereka mendapat penghormatan. Fi jannatin na'im, di dalam surga-surga yang penuh melimpah dengan berjenis-jenis nikmat. Ala sururin mutaqabilin, mereka duduk berhadapan berhadap-hadapan di atas kelamin-kelamin bersara. Yutafu alaihim bika'sin min ma'in, dihadapkan kepada mereka sejaga atau gelas yang berisi arak yang diambil dari sungai mereka mengalir. Bayda al-zatin lisyaribin, minuman itu putih bersih lagi lazat rasanya bagi orang-orang yang meminumnya. La fiha ghawlun wa la hum anha yunzafun, ia tidak mengandungi sesuatu yang berbahaya dan tidak pernah mereka mabuk dengan menikmatinya. Ayat yang kita akan baca ini masih lagi dalam kemenangan hari kiamat, tetapi mengenai ahli surga. Kiamat, hari kiamat bagi ahli surga. Ayat sebelum menyatakan ahli neraka apabila mereka dimasukkan ke neraka ataupun pada hari kiamat. Secara umumnya mereka sering tuduh-menuduh dan celah-mencela antara satu dengan lain, kerana mereka merasakan mereka tertipu hidup di dunia dahulu dengan orang-orang yang tertentu, khususnya kumpulan-kumpulan yang mementingkan kehidupan di dunia tanpa mengambil kira soal-soal di akhirat. Dinyatakan mereka akan dibalas dengan balasan seksaan yang tidak terperi sakitnya. Dzalikum azabul alim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kemudiannya dosa-dosa dan kesalahan dan keseksaan itu tidak membangkitkan orang mukmin yang ikhlas dan suci hatinya. Orang mukmin yang ikhlas dan suci hatinya akan ditempatkan di dalam surga yang penuh dengan nikmat. Nikmat-nikmat itu akan dibicarakan dalam ayat-ayat yang kita baca ini. Mereka berada di tempat yang disebutnya Jannatin Na'im, surga yang penuh dengan berbagai-bagai jenis nikmat. Siapa penghuninya? Penghuninya yang disebut di sini Al-Mukhlasin. Al-Mukhlasin, orang yang dibersihkan. Dua perkataan yang berbeza makna. Satu Al-Mukhlis. Al-Mukhlis, saya yang ikhlas. Saya dengan ikhlasnya. Al-Mukhlis, anak Al-Mukhlis, yang ikhlas. Yang ikhlas. Al-Mukhlas isim maf'ul. Mukhlis, mukhlas. Beza balik saya. Al-Mukhlas maknanya yang sudah ditapis. Jadi saudara ini, saudara ahli surga ini, saudara yang sudah ditapis dah. Saudara yang sudah ditapis Al-Mukhlasin, ditapis daripada pegawai-pegawai yang tidak layak masuk surga. Antara yang besar sekali syirik. Diterjemahkan di sini dibersihkan dari sebarang syirik. Ya, betul lah. Betul lah. Ataupun dosa-dosa lain yang Allah Subhanahu wa ta'ala ambil kira dosa itu untuk ditempatkan di dalam surga atau neraka, kepulauan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi dari segi maknanya mukhlis, maknanya yang sudah bersih, al-mukhlas yang sudah ditapis. Siapa orang ini? Orang ini adalah orang mukmin. Mereka akan ditempatkan dalam surga. Bagaimana mereka dalam surga ini? Lahum ulaika lahum rizqun ma'lum, mereka itu beroleh lipat kurnia, rezeki yang sudah termaklum, lipat kurnia yang termaklum, yang sudah dimaklum. Yang sudah maklum maknanya sudah diketahui rezekinya. Hidup dalam dunia ini, kita rezeki kita tidak maklum. Tahun depan kita macam mana cukup kita cukup. Tahun depan kalau kita semakin membesar, macam mana lagi ujian. Sudah tidak ada jaminan. Buah durian betul-betul kita pada tahun ini bagus, belum tentu lagi tahun depan. Ini rezeki di dunia. Rezeki di dunia macam tu. Hari ini kita kata boleh makan, alhamdulillah. Besok, minggu depan, bulan depan, tahun depan, 10 tahun lagi, kita pun mungkin tak ada, rezeki tidak terjamin semasa di dunia ini. Kita bekerja di pejabat, boleh jadi kita tahun ini,
Nasib baik lagi di sini kalau dapat buka pun tak tahu. Kalau kita pun dah duga ada penyakit-penyakit yang kena menyebabkan kita mungkin kena buka. Tak kena sebenarnya hidup di dunia ini rezeki yang tidak terjamin. Tidak terjamin. Tidak terjamin maksudnya tidak maklum. Rezeki dalam surga dan rezeki bagaimana rezeki maklum, yang tak maklum, yang sudah diketahui maknanya. Rezeki di dunia tidak diketahui. Masih sama rezeki kita. Masih ada, mungkin tak ada rezeki di dunia. Apa dia antaranya rezeki di dunia ini? Fawakihu wa hum mukramun, buah-buahan yang lazat serta mereka mendapat kenikmatan. Mula-mula sekali sebut buah. Buah roti ada tak? Roti, nasi, ubi kayu ada. Pasal dia balik dia semua datang. Ada. Yang paling istimewa sekali makanan manusia ini ialah buah-buahan. Buah-buahan. Buah-buahan, bukan kuih. Kuih ini sudah dicebari oleh tangan manusia. Ini tak ada. Ini Allah Subhanahu Wa Taala jadikan. Ya. Dan makan buah ini pun bukan makan untuk mengenyangkan. Makan suka-suka. Makan suka-suka. Makan suka-suka. Dia ada buah hijau, dia ada buah kuning, dia ada buah merah, dia ada buah ini macam-macam. Jadi kita makan pun suka. Buah durian dengan kalanya, dengan istimewaannya, dan buah lain-lain itu masing-masing ada keistimewaannya. Ada kepada nasi. Nasi tak ada. Ini dia biryani, nasi biryani, biryani. Ada buah-buah berbagai-bagai mengikut negeri. Ada yang buah-buahannya buah-buah tumbuh di Afrika, ada tumbuhnya di Asia, ada macam-macam lagi. Fawakihu ini buah. Satu lagi dalam bahasa Arab disebut fukaha. Fukaha, fakihah. Fakihah itu buah, fukaha. Fukaha ni sembah, kita suka-suka. Kita bila duduk makan suka-suka ni dengan anak beranak kita, dengan isteri, anak kita, nasi kita, makan sesuatu kita. Masing-masing dia ada buah jenaka. Buah ini balik ke jenaka dalam makanan. Makanan yang tidak ada di dalam buah ada satu cacat. Sudah lebih kuih ada, di buah tak ada cacat. Ini tidak makanan yang sudah ada kekurangan padanya. Mesti ada buah. Buah merupakan jenaka dalam makanan. Sama juga kita berada dalam satu majlis makan, ada jenaka. Waktu itu kata semua orang tahu. Kamu jadi orang yang ketawa. Rehat namanya. Wahum mukramun, dan kita pula kita berada dalam surga bersama dengan makanan buah-buahan ini. Mukramun dimuliakan. Makanan disediakan buah-buahan ini makanan yang dimuliakan. Biasanya kita pergi ke orang dalam muliakan kita, dia bawa buah durian bau terbaik dia. Buah-buahan yang makin mahal, makin istimewa. Kuih nombor 2 lah katanya. Tapi kalau dua-dua sekali itu lagi bagus. Dua-dua sekali. Kuih pun ada, buah-buah segala macam buah pun ada. Lebih istimewa lagi buah dari luar negeri. Yang kata sebenarnya buah dalam negeri, buah tempatan lebih istimewa. Wahum mukramun, sedangkan mereka itu dengan hidangan ini dimuliakan ini sama ada dimuliakan dengan makanan disediakan, buah-buahan disediakan, ataupun dia dimuliakan dengan cara layanannya. Kita pergi ke orang layan kita dengan makanan istimewa, tapi rupanya masalah. Pasal apa? Pasal dia tak suka itu, tak suka macam-macam. Dan kita habiskan. Buah ada 3 biji itu saja, umpamanya. Ini tidak mukramun dan dimuliakan. Orang Arab bila dia layan yang tetamu dia sentiasa bercakap. Sentiasa dia menunjukkan dia suka. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Ahlan, nawat terbaik. Kamu telah mendatang rumah kami menjadi Allah kami. Nawat kumuna ya saya. Kamu datang menjadi rumah kami ini berkahya. Begitulah dia ungkapan yang selalu dia disebut.
Orang Arab apabila melayani tetamu, kata-kata yang cukup manis dan menunjukkan bahawa dia suka kepada tetamu semuanya. Ya, ini namanya ikram. Ikram mati dan ikram maknawi. Ikram maknanya memuliakan dengan benda-benda, dengan makanan. Kalau tak ada makan, tak mulia. Di dalam mengukuran duduk jadi jam. I can also tak betul tak berbalik dia tak suka dah betul. Ini kita nak balik dia bentar, dia bentar pas sudah makan dia bentar lagi, dia kata nanti dulu ada betul. Kita pun balik rasa suka. Datang sekali lagi ni orang ni kalau bolehnya sedap makanan dan layanan pun istimewa. Apa jenis istimewa ini? Surga namanya, surga An-Na'im. Mana boleh jadikan ini dengan nikmat-nikmat di dunia dan perayaan-perayaan di dunia. Perayaan di dunia ini kadang-kadang ada yang baik, tapi tak berapa baik juga. Tak baik. Perayaan-perayaan di bawah dunia dia banyak terbuka sana, terbuka di sini. Dia ingatnya baik, kita tak suka benda macam tu. Illa ibadallah ulaika lahum rizqun ma'lum wa wa'adun wa hum mukramun. Mereka itu diberi buah-buahan sedangkan mereka dimuliakan. Buah-buahan ini dalam surga disebutnya wa utubihi mutasyabihan wa lam bikulli thamarat wa utubihi mutasyabihan. Mereka diberi buah-buah yang serupa pada namanya, tapi pada hakikatnya berbeza. Nama itu nama durian juga, tapi durian di akhirat lain. Durian di akhirat kita ada duri, dia diisi saja. Di dunia ni penuh dengan duri, seks saja. Maka dia tak kena cara luka tangan itu. Luka makan durian, seks makan durian di dunia. Durian di akhirat boleh jadi dikuasi saja. Nama pun patutnya nama apa durian, apa duri tak ada. Kita makan durian di dunia ada duri. Soalnya macam tu lah, serupa pada nama tapi tidak serupa pada makan dimakan. Mutasyabihat artinya sama pada nama, tidak sama pada makan. Ini pada bahan yang dimakan. Sama juga pada benda-benda yang berbahan di akhirat tak pernah lihat dan tak pernah dengar. Tak pernah lihat buah yang serupa itu dan tak pernah dengar. Ada benda yang kita lihat dan kita dengar. Kita tanya, dah pergi betul? Ada pergi dah 3 kali. Maknanya dia dah lihat bahawa Madinah, Arafah boleh jadi 4 tahun masa. Tapi kadang-kadang orang tu 150 buah badar di dunia ini dia ingat semua pada badar, tapi dia tak pernah pergi. Dia tak pernah pergi pun, tak pernah berlawak pun. Dan macam tu. Ini di akhirat ini banyak yang kita sebut tapi kita tak pernah lihat. Nabi kata dalam sebuah hadis, a'dadtu li'ibadi as-salihina ma la 'ainun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Aku sediakan hamba-hambaku yang saleh ma la 'ainun ra'at, hamba yang mata tak pernah lihat, hal macam tu cantiknya, sedapnya. Ma la 'ainun ra'at wa la udhun sami'at. Dan ini mata tak pernah dengar, tak pernah dengar ni nama macam ni, macam ni. Wala khabar ala qalbi bashar, tak pernah lintas pada hati manusia. Disediakan kepada mereka ini, disediakan kepada ahli-ahli surga. Mengapa demikian? Kerana buah di akhirat tak sama dengan buah di dunia. Buah-buah di dunia ada khasiatnya, tapi ada manfaatnya, ada buruknya, ada buruk. Tapi di akhirat semuanya baik, semuanya nikmat. Maka memang disediakan di akhirat dia tidak ada hempasnya. Dia keluar bau, peluh, itu saja disebutnya. Rasul saraskin miski, keluar daripada badan sesudah makan, peluh sebau seperti kasturi. Tak tahu juga bagaimana peluh. Kita makan kasturi, makan banyak-banyak pun dia tidak ada panas. Tak perlu kita bimbang. Makanan di dunia ini nak masuk untuk makan sedap-sedap tu, jangan makan lagi sebelum tahu di mana sangat. Tak tahu di mana tu. Kalau ada silakan. Kalau ada tipis emergency pun kita tahu cara untuk menyelamatkan. Di akhirat tak bimbang. Bila tak bimbang, kalau ini kita sudah selesai banyak masalah. Muskilah kita sudah selesai. Fawakihu wa hum mukramun fi jannatin na'im, di dalam jannatin na'im. Di dunia ini cepat bekerja, memanglah berusaha. Di akhirat
akhirat tempat kita tidak bekerja, tempat untuk menerima nikmat. Jadi oleh yang demikian Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan akhirat sebagai tempat untuk merasakan segala macam nikmat. Di dunia tidak, di dunia kalau ada pun nikmat, tapi nikmat yang terbatas nikmatnya, nikmat tapi di dalam keseksaan di dalam nikmat. Ini hal-hal di dunia. Dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, "Iyyaka wat-tana'uma fid dunya." Waspada anda dari menikmati bala-bala di dunia. Berwaspadalah anda terlalu menikmati bala-bala di dunia ini. Ada bahaya, ada akibatnya buruknya. Jadi berpada bersederhana dalam menikmati kenikmatan di dunia. Di dunia ini kita manusia asyik menggunakan nikmat semuanya, segala macam nikmat, kesenangannya, kebahagiaannya, makanan minumnya, tempat peranginannya, lagi apa yang lagi nikmatnya. Kalau semuanya dipilih nikmat di dunia ini, sebenarnya dia sudah salah jalan. Janganlah pilih semuanya nikmat, kita keluar masuk untuk kita penuh nikmat, dan kita pun mempunyai perjalanan semuanya nikmat di dunia, nyata bahawa kita telah mengikuti satu jalan yang salah. Sebab di dunia ini terbawa bekerja, dan terbawa bekerja kita cari nikmat. Seorang pelajar yang masuk menduduki peperiksaan, dia belajar kita tak manja sekali, tak manja. Boleh diperiksa mau kursi itu kursi. Boleh peperiksaan. Mau sandwich panas, roti panas, mau item, mau surat khabar, mau. Kamu kalau macam itu kamu tidak nak belajar. Mana ada dalam bilik peperiksaan, dalam jawab, dalam kelas, kemudahan yang seumpama itu. Nikmat yang supaya membahayakan kamu ini tidur, sebab kamu nikah itu semuanya bahaya boleh membawa kamu kepada kegagalan. Sama lah juga manusia yang hidup di dunia ini, dia dicarinya nikmat, bukan ada kesenangan, maka itu tanda bahawa dia terlalu tidak salah. Oleh yang demikian, jika dia halal, dia harus mengambil kenikmatan. Tetapi sederhanalah, kulu wasrabu wa la tusrifu. Makanlah yang sedap pun makanlah, minumlah yang sedap pun tidak mengapa. Wa la tusrifu, jangan kamu sama sekali melampaui batas. Di akhirat tidak ada melampaui batas itu. Semuanya nikmat dan membawa kebahagiaan kepada seseorang. Batas-batasnya kira ada batas sana, dan tidak ada larangan kita mengambil makanan maksudnya. Manusia paling bahagia sekali ialah dia makan dan dia rehat. Dia makan, dia rehat, dan dia bersama-sama dengan keluarganya dalam satu keadaan yang baik. Dia berkawan dengan sebayanya, sama-sama kaya dengannya, sama-sama miskin dengannya, sama umur dengannya, sama minatnya. Ini satu kebahagiaan. Tapi kawan yang benar-benar tak mahu juga. Kawan kalau dia orang terpelajar, kawan orang jahil pun tak mahu juga. Mahulah semuanya itu sama sebaya dengannya. Dari seluruh kesehatan, dari seluruh umurnya, di seluruh segala-galanya. Di dunia, di akhirat pun begitu. Ala sururin mutaqabilin, mereka duduk di dalam surga itu berhadapan di atas rami masing-masing. Yuqafu alaihim bika'sin min ma'in, yuqafu alaihim, disediakan kepada mereka bika'sin min ma'in, dengan gelas yang berisi arak dari sungai yang mengalir. Arak daripada sungai yang mengalir. Sungai yang mengalir maknanya tidak putus-putus. Kita pergi satu tempat, katakanlah kita minum dulu tempat yang istimewa sekali. Tempat istimewa yang minum tak ada istimewa sekali. Kuih tawar 3.44, kita pergi minum di sana. Kita minta bayaran mahal sikit. Bayaran mahal. Nak tambah. Tambah boleh kami nak bayaran. Bayar RM100 segelas. Kita mahal ada bubur. RM100 segelas. Tambah segelas kami 200, 300. Di akhirat macam tu kan? Dan
Ditaksir min ma'in, satu gelas yang air yang mengalir dalam sungai. Hebatlah, nak minum satu sungai pun boleh di sana. Apa yang diminum itu, arak yang diminum itu. Taksir. Yutaru alaihim bitaksir min ma'in, arak yang diambil dari sungai yang mengalir. Sungai yang mengalir maknanya dia tidak habis-habis untuk diminum. Istimewanya nikmat surga ini kita pun cakap pun tak habis sebenarnya. Kita bunyi minum seperti ini dan Nabi pula tak jatuh di dunia ini. Minum pulanya arak itu mampu, tapi arak yang akhirat tidak dimurah. Jadi itu hanya satu pendekatan yang kita beri bagi mendekatkan kita dengan pemahaman bahawa surga bukan di dunia seperti di dunia yang penuh dengan kesulitan dan kesusahan. Makan minum susah, segala-galanya susah. Akhirat pada hari kiamat nanti bagi ahli surga semuanya itu tidak ada. La bayda ala zatil syaribin,